Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengingati Allah, hati kita akan menjadi tenang. Jom sama-sama kita berzikir. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا ketenangan dunia akhirat hindarkan kami dari azab-Mu limpahkan kami kasih sayang-Mu hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله يا ketenangan dunia akhirat hindarkan kami dari azab-Mu limpahkan kami nur hidayah-Mu kami memohon keampunan-Mu limpahkan kami kasih sayang-Mu hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم انفعنا وارفع درجاتنا بالقرآن العظيم. اللهم يسر أمورنا يا الله، يسر أمورنا يا رحمن، يسر أمورنا يا رحيم. اللهم دفع عنا البلاء والوباء والغلاء والشدائد والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya hormati, saya sayangi barisan kru-kru MTAJ yang sentiasa bertungkuh lumus untuk terus menjayakan program ni walaupun ketuanya tak ada, masih lagi belum dapat hadir pada hari keempat bersama saya. Yalah, saya difahamkan Ustaz Abbas masih lagi dalam keadaan kurang sihat. Jadi kita doakanlah semoga Allah Ta'ala beri kesihatan buatnya, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, alhamdulillah. Apa khabar semua ibu-ibu, ayah-ayah? Mungkin pagi ni sibuk sikit, ada yang sibuk memasak, ada yang sibuk dalam perjalanan untuk pergi kerja dan sebagainya. Apapun, semoganya dipermudahkan segala urusannya, insyaAllah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada yang memberi salam kepada saya. Okay, hari ni kita bertemu lagi dalam Intelligent Quran Iqas 5.0 Masjid Tengku Ampun Jamaah Bukit Jelutong. InsyaAllah kita berada pada episod yang ke-14. Hari ni kita nak sambung bacaan daripada muka surat 54, 55, 56 dan 57. InsyaAllah hari ni hari keempat bersama saya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan 3 hari berlalu ada sedikit manfaat, sedikit ilmu yang dapat kita ambil daripada pertemuan kita ini, Allah. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Okey, teruskan kita sebarkan Al-Quran #SriAyunaHomeMed. Tiada hari tanpa Al-Quran. Apa lagi? Jangan biarkan hari berlalu tanpa Al-Quran. Jangan tunggu masa untuk baca Al-Quran. Tapi carilah masa untuk baca Al-Quran. Okey. Apapun yang kita laksanakan dalam kehidupan kita, kita jangan tinggal Al-Quran. Paling kurang kita istiqamah untuk baca sedikit. Walaupun tak banyak, satu muka, dua muka, itu dah memadai. Yang penting kita istiqamah, berterusan mengamalkan. Jangan tinggal. Kadang-kadang Quran ni orang tak nampak kelebihan, kehebatan Al-Quran. Jadi mereka rasa habis masa kat situ. Okay. Padahal Allah Ta'ala sebut Nabi sebut dalam dua hadis, orang yang membaca Al-Quran, وَيَتَتَعْتَعْبِهِ لَهُ أَجْرًا, baginya dua pahala, yakni dua pahala dia membaca Al-Quran dan pahala dia berusaha untuk baca Al-Quran. Maka di situ ada pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, jadi kalau kita ambil manfaat, insya-Allah mudah-mudahan dengan kita membaca Al-Quran selalu, kita bersama Al-Quran selalu, Allah Ta'ala memberi kemudahan dalam setiap urusan kita. Saya pernah sebut dulu, ada seorang ulama ditanya, banyak mana nak baca Al-Quran?
banyak mana nak baca Al-Quran, kata ulama tersebut, bacalah Al-Quran ni sebanyak mana yang kamu wahukan dunia ni. Dunia ni banyak mana yang kamu nak. Kamu nak apa? Kamu nak apa? Kebaikan, kamu nak keberkatan, kamu nak harta dan sebagainya. Okay, maka bacalah Al-Quran sebanyak mungkin. Mudah-mudahan dengan sebab kita baca Al-Quran, okay, Allah Ta'ala akan permudahkan segala urusan kita dan meringankan beban kita. Baik, insya-Allah baik. Okey, terima kasih kepada semua yang hadir, yang menonton hari ini. Okay, saya doakan semuanya sihat-sihat, sejahtera, dipermudahkan urusan insya-Allah. Okey. Okey, saya tengok ada yang memang nama-nama kat sini ni memang familiar, memang familiar dan selalu apa dia? Bersama dengan program. Syabas dan tahniah saya ucapkan kepada semua Bonda Etun, Ajah Cik Su, Zainab Mahmud, Ramlah Dolah, siapa lagi nama, banyak lagi lah nama-nama, Nazrah Abdul Mubin, Hajah Ramlah, Fatimah S, Khatijah Mak Sa'ad, okay. Siapa lagi, Wan Sakinah, Wan Ahmad, Abdul Razak. Okay, mudah-mudahan. Cuma yang mungkin kita tengok kebanyakan yang menonton ni semuanya ialah daripada kalangan ibu-ibu, muslimat-muslimat. Jangan kita jumpa, tak banyak lah, bukan jarang, tak banyak kita jumpa yang lelaki. Okay. Apapun, ialah mungkin orang lelaki ni sibuk sikit pada pagi ni, nak bekerja dan sebagainya, belum masa teruang. Biasanya macam tu lah. Kelas-kelas Al-Quran biasanya memang dipenuhi oleh kaum ibu-ibu. Syabas dan tahniah. Tapi ada juga di satu masjid saya mengajar di section 18. Alhamdulillah, yang ramai lelaki mengajar tahsin Al-Quran di satu masjid di section 17. Berkumpul dia orang untuk baca Al-Quran sikit-sikit. Padahal boleh bacanya dua baris, tiga baris je. Tapi alhamdulillah, sungguh, bersungguh-sungguh. Mungkin untuk ayah-ayah, untuk kaum lelaki ni sesuai di masjid macam tu. Mereka lebih sesuai rasa macam tu. Nak masuk dalam program-program ni mungkin kekangan masa dan sebagainya. Okay. Terima kasih kepada semua. InsyaAllah sama-sama baik kita teruskan untuk kita sambung pelajaran hari ini, sambung bacaan kita hari ini, tahun sambung tahsin kita hari ini, muka surat 54 dan hingga 57. Sebenarnya saya tengok daripada hari pertama, hari sampai ke hari ketiga semalam, dan sebelum-sebelum ini saya tengok di kalangan pelajar-pelajar kita, di tangan yang membaca ni semua boleh baca dah, alhamdulillah. Okay, syabas dan tahniah. Cumanya mungkin kita nak perkemaskan dari sudut huruf-huruf supaya lebih kemas bunyi dia, dari sudut sifat-sifat lebih kemas. Dua benda inilah yang sangat ibu memang rajin, ustaz, ayah-ayah pergi cari rezeki. Okay, masing-masing ada bahagian. Wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'. Okay, Allah Taala sebut dalam Quran, wala tatamannaw ma, janganlah kamu ni berdengki-dengki antara satu sama lain, ya. Perempuan ada bahagian dia, lelaki ada bahagian dia. Okey, jadi baik. Kat mana tadi? Okey. Saya tengok dari sudut semua yang boleh baca, semuanya boleh baca, alhamdulillah, yang daripada hari pertama sampai hari ketiga dan sebelum-sebelum ni bersama saya, saya tengok semua boleh baca Al-Quran. Cuma tinggal kita nak perkemaskan sesuai dengan tuntutan bacaan Al-Quran tu supaya kita, bacaan kita jauh. Lidah Melayu ni lidah yang paling special bagi saya, saya rasa. Okay, lebih paling special cakap Korea boleh. Saya pernah jumpa seorang perempuan tu, dia cakap Korea, masya Allah, sebiji macam orang Korea cakap. Tapi dia orang Melayu. Orang Korea, lidah orang Melayu ni unik. Okay, jadi lagi unik, lagi hebat kalau lidah yang ada ni kita boleh baca Al-Quran dengan baik, alhamdulillah. Kita bercakap akhir-akhir dengan bahasa Inggeris yang lancar. Bahkan cakap bahasa Inggeris tu lebih hebat daripada orang Inggeris ni. Orang Inggeris ni pun, orang Masalih ni pun pening, menganga bila dengar kita cakap Inggeris. Okay? Tapi sayang kalau kita tak manfaatkan lidah kita untuk menyebut kalam suci Al-Quran. Baik, insyaAllah sama-sama baik kita sambung pengajian kita. Hari ini muka surat 54 hingga 57. Kita berada pada episod berapa tadi? 14 . Episod yang ke-14. Ya, alhamdulillah. InsyaAllah sama-sama kita semak bacaan, sama-sama kita rungkaikan masalah-masalah
sama kita ungkaikan bacaan-bacaan, kalau ada bacaan-bacaan yang pelik dalam Al-Quran, dalam ayat yang kita baca, kita ungkaikan supaya jadi mudah, insyaAllah. Fasihkan setiap huruf untuk setiap lidah untuk menyebut ayat kursi ilmiah. Sebutan sifat dan makhraj. Ya, betul. Sebab sifat dan makhraj ini adalah satu sifat yang sangat payah dan sangat perlu kepada fokus yang lebih. Okay. Tak cukup belajar hari ini, tinggal. Tak cukup belajar bab sifat huruf sebelum ni, sebelum kita masuk IQ Studio 5.0 ni, dah belajar sifat huruf, makhraj huruf, tak cukup sekadar tu. Kena berterusan, berterusan. Baik, insyaAllah sama-sama kita mulakan dengan suratul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. InsyaAllah sama-sama kita terus muka surat 54. Okey. InsyaAllah sama-sama kita baca, sama-sama tengok, saya baca, dengar dan cuba perhatikan huruf-huruf yang disebut tu insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
ذرية بعضها من بعض ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. الحمد لله. Selesai kita muka surat yang tadi muka surat 54 hari ini kita baca muka surat 54 tadi. Alhamdulillah insya-Allah kita nak sambung muka surat yang 55 dan 56 serta 57 insya-Allah. Jadi sebelum tu kita tengok sedikit pada saya nak ambil contoh hari ini nak fokus pada qalqalah sedikitlah. Pada cuba perasan muka surat tadi juga ayat 35 ayat 35 kalau boleh screen paparkan batani okey siapa ya jaga siapa yang jaga stack minta tolong paparkan sedikit ayat 35 okey tak apa okey kalau tengok pada ayat 35 iz qalati imra'atu imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni kalimah al batni okey batni okey kalau tengok kat situ huruf ta adalah huruf yang isti'la bahkan bukan saja isti'la dia juga ada sifat itbaq okey maka huruf dia oh sorry echo tadi echo okey
Saya nampak Osama masuk tu, makna ekor dah tu. Okey, baik. Kita tengok pada kalimah batani. Nun ta yang mati sebelumnya sebelumnya apa-apa huruf sajalah. Jadi di situ adalah hukum qalqalah. Jadi asal qalqalah kita kena faham dulu, dia adalah sifat yang sebenarnya untuk memudahkan supaya huruf tersebut dilafazkan. Okey. Sebab apa? Kalau tengok sifat ta, ta ni di antara huruf yang paling, kita kata bukan paling payah, tapi dia adalah huruf yang berkumpul padanya sifat yang sangat kuat. Sifat semua kuat-kuat. Dia sifat jahar, dia sifat apa lagi, sifat syiddah, dia lah sifat isti'la, dia lah sifat itbaq, dia lah sifat ismat, dan dia juga sifat yang qalqalah. Jadi ta adalah huruf yang mempunyai sifat yang betul, yang kuat. Jadi bila kita baca pada huruf ta, pastikan ta tu bila diqalqalahkan bunyi ta, bukan bunyi ta. Ramai yang baca inni nadartu laka ma fi batni batni bat, ataupun ada juga yang bunyi fi batni batni, keluar angin. Ta tak ada angin langsung. Jangan baca huruf ta dengan ada dengan adanya angin. Batni, sabarlah. Balto, baltoni, baltoni. Okey, cara kita sebut yang mudah, baltoni. Saya suka bagi maklumkan, kalau kita nak latih qalqalah ni, kita kena latih sekali qalqalah dan huruf selepas dia. Okey, kalau saya ingat pada ayat ni, ta, selepas tu huruf nun kan, baris bawah. Baltoni. Saya suka untuk ajar pelajar saya, bila latih qalqalah, latih dengan sebut sekali dengan ni. Sebab apa? Dibimbangi akan jadi qalqalah itu berat bunyi dia. Macam mana bunyi berat tu? Okey. Inni nadartu laka ma fi batni batni batni. Dah lah di situ ada sifat-sifat yang kuat. Okey, jadi kita pula memberatkan dia lagi. Batni. Apa-apa qalqalah saja sebenarnya, kalau nak latih, latih sekali dengan huruf selepas dia. Okey. Sebab tu kita ni baca bila bunyi dia macam ni, baltoni, baltoni, ringan, ringan. Sebenarnya sifat qalqalah ini untuk memudahkan bacaan yang bersifat dengan syiddah dan bacaan bersifat dengan jahar. Kalau tengok ta ni angin tak ada langsung, dia sifat jahar. Okey, maka suara angin tertahan. Kemudian ta ni juga dia sifat isti'la, dan ta ni satu lagi dia sifat kita kata syiddah. Suaranya tertahan. Maka bila dihimpunkan, kalau tak ada qalqalah, dia akan bunyi macam ni. Inni nadartu laka ma fi batni batni. Payah kan? Payah bunyi macam tu. Datang sifat qalqalah untuk memudahkan dia. Inni nadartu laka ma fi batni batni batni. Ingat pantang larang qalqalah. Tulis sikit. Pantang larang qalqalah adalah jangan pisahkan huruf qalqalah dengan huruf selepas dia. Macam tadi lah saya dengar ramai di kalangan kita baca, dia akan baca macam ni. Batni, batni, dia potong suara tok dengan ni tu. Kalau boleh jalan sekali. Batni, batni. Okey, jelas? Boleh faham? InsyaAllah. Mudah-mudahan kita dapat praktikkan bersama, insyaAllah. Baik, saya tak nak lengahkan masa sebab saya semayang 3 hari kelas saya ni 1 jam setengah baru selesai. Faisal dengan Usamah pun pening lah. Sebab 9 setengah ada live lagi. Ada live untuk kuliah duha. Okay, baik, insyaAllah. Okay, so sama-sama kita terus kepada muka surat 55 untuk kita baca hari ini, untuk kita tahsin, untuk kita dengar bacaan daripada sahabat-sahabat kita. InsyaAllah, siapa bersama saya? Jom sama-sama kita tengok muka surat 55. Okey, siapa? Puan Jamilah. Apa khabar Puan Jamilah? Khabar baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Puan Jamilah dari mana ni? Daripada Jitra, Kedah. MasyaAllah, jauh. MasyaAllah. Hari-hari-hari. Saya bahkan lagi maklumat. Memang hari-hari bersama dengan MTAS ya? Iya, iya. Alhamdulillah. Kau boleh sebar lagi pada anak saudara, pada orang Kedah. Bagi orang Kedah tengok banyak pada orang Selangor lagi kalau boleh. InsyaAllah, insyaAllah Ustaz. Lepas ni orang Kedah tengok banyak lagi pada Selangor. InsyaAllah boleh ya? InsyaAllah. Okey, insyaAllah. Boleh. Ajah baca. Puan Nabi dah baca daripada muka surat 55. InsyaAllah sampai muka surat 41. Sampai ayat 41. Ayat 38 sampai ayat 41. InsyaAllah. Cuba ya Ustaz. Ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Banyak sangat getaran tu. Bila banyak orang ini, ya, beza getaran. Bukan getaran, suara tu, kalau boleh suara dia statik, tapi bunga nak buat tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Contohlah. Ha? Ya, tapi ya, kalau yang macam ni, Bismillahirrahmanirrahim. Suara, oh, ada tambahan suara. Ya. Okay? Jadi pasangkan. Lain Ustaz ya. Okay. بسم yeah, الله الرحمن الرحيم. gitu. هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك زر طيبة. Jangan zur, jangan zur. Min ladunka zu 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 zurriya. Qala rabbi hab li min ladunka zurriyatan tayyibah. إنك سميع الدعاء. Kalau boleh jangan baca bila nun ada sabdu, jangan in. Ini nak masuk dengung tu lambat, lambat. Jadi bila nun mati, bila nun ni ada sabdu, pegang terus. Innaka sami'ud du'a. In, pegang. Jangan in. Macam soal melerik dulu. Innaka sami'ud du'a. Aywa. Panadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli. Fil mihrab. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة. سكرين تو سكرين تو atas lagi atas lagi. Ayat okey sikit lagi sikit lagi sikit lagi. Okey boleh. Okey, boleh. Maksud nak ambil kat mana tu? Ambil balik musaddiqan bi kalimatin. Yes. Musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuru. Wa hasuru, jangan muncung mulut pada roro, bukan roro. Wa hasuru, gitu je. Wa hasuru. Okey. Wa hasuru. Kalau boleh ambil balik wahi wa sajida wa hasuru. Oh, wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Tak cukup gap. Nak usah apa gini. Tak cukup gap. Tak apa. Wa nabiyyan minas salihin. Jelaskan nun belakang tu. Wa nabiyyan minas salihin. Qala rabbi
بأنّى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر Cuba tengok waqad bala, nampak tak potong suruh dari waqad bala waqad ghani waqad waqad bala. وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر Okey, bagus. Nipiskan eh. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. يفعل يفعل قال كذلك الله يفعل ما يشاء. اوكي. قال رب اجعل لي آية. بجعل لي، jangan baca lambat macam kau boleh cepat sikit gerakan tu. قال رب اجعل لي آية. Macam tu. Jangan baca lambat macam kalau tadi tu ibarat kita baca kita dah apa melambat-lambatkan tu takut terjadi apa dia batik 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 ni baca tambah-tambah huruf lambat. Jadi jadi panjang huruf tu pendek jadi panjang. Okey teruskan. Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Ambil sekali. Salasata ayya. Bukan ayya. Salasata ayyamin illa ramza. Okey. Tahu tak salah dia apa tadi? Ayya. Ah, tekan sangat. Ayya. Jangan tekan sangat. Biasa ayya. Je. Ayya. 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 Waskur rabbaka kathiran wasab. سبح بالعشي والإبكار صدق الله العظيم Alhamdulillah. Okay, bagus. Alhamdulillah bacaan tak ada masalah sangat. Sikit-sikit dah. Cuma tadi saya tengok daripada Qala Rabbi anna yaku. Mak asli pastikan sama bunyi dia. Daripada awal sampai akhir. Jangan-jangan na yaku. Lambat dah tu. Okey, ya, kemudian ya, biar ya. Baca dalam keadaan macam lambat sangat. Macam contoh tadi, ya, tadi ya. Saya nampak tadi. Qala ya. Rabbi ja'alli ayah. Ha? Rabbi ja'alli. Lambat je ni masalah ya, ada ya, macam ya. Ada. Macam ada alif pula sebelum tu. Ya, okey, ya. Baik. Yang lain tu Alhamdulillah. Kau cuma gerakan kau boleh cepat sikit. Sebenarnya ya, kadang-kadang ya, ya. Yang jadi nafas pendek tu juga disebabkan gerakan kita yang lambat sangat. Ya, okey. Ya. Okay, yeah. Terima kasih. Alhamdulillah. Hilang ketak noh. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih. Puan Jamilah. InsyaAllah. Okay, ingat bila kita... Okay, terima kasih. Okay, Alhamdulillah. Okay. Bila kita baca Quran, kita kena hati-hati dalam kita penyempurnaan huruf, pembunyian harakat. Jangan kita lambat-lambat. Lambat-lambat tu kita panggil istilah tamtik. Tamtik ni kita bimbangi, kita dibimbangi. Kita menambah-nambah huruf. Itu yang jadi yang kita tak nak elakkan. Okay. Baik. Alhamdulillah. Terima kasih. Terus panggil kita yang kedua. InsyaAllah. Siapa? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Puan Hajah Rabi'ah. Rabi'ah. Daripada mana ni? Baik. Dari Putrajaya. Putrajaya. Alhamdulillah. Ha? Okey, nampak saya kita jaya okey je situ. Cuaca okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam duduk. Dalam. Okey. Boleh baca. Sambung daripada ayat 42 sampai 43. Sampai 45. Sambung daripada ayat 40. Minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك
Inna Allah hasta hasta hastafak. Biar bunyi macam hasta hasta to tebal. Ambil balik ya Maryamu inna Allah. Ya Maryamu inna Allah hastafaki wa tahharaki wa tafaki ala nisa'il alamin. Cuba tengok huruf-huruf tadi. Wa tahara. Bukan wa tahara. Wa tahara. Wa taharaki. Wa tahharaki wastafaki ala nisa. Wa taharaki. Wa taharaki wastafaki wastafaki ala nisa'il alamin. Boleh. Ya Maryam qunuti li rabbika wa ulang ustaz. Yeah. Ya Maryam qunuti li rabbika wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Okay, boleh. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi. Il-ghaib, jangan. Il-ghaib. Il-ghaib. Tebal. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Baik, Ustaz. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Nuhihi ilaik. Ha pedah satu, ha bulat satu, lepas tu hamzah lepas tu. Semua tu huruf dekat-dekat lelaki. Bezakan. Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Bagus. Wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakulu maryam. Idh yulquna. Boleh patah balik, patah balik. Idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfuru maryama wa ma kunta ladayhim idh yakhtasimun. Insyaallah, insyaallah sampai. Takut sampai tak sampai. Is yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryama wa ulam. Is yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryama ya maryama. Ambil balik ayyuhum yakfulu maryam. Ayyuhum yakfulu maryama wa ma kunta ladayhim is yakhtasimun. Ya, comel. Bagus. Qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allah yubashiruki bi kalimatin. Inna Allah. Ambil balik. Ya Maryamu inna Allah yubash. La, sebabkan syin tu. Yubashiruki bi kalimatin min husmuhul Masihu Isa ibn Maryama wajiha. Ya Maryam inna Allah yubashiruki bi kalimatin min husmuhul. Bi kalimatin. Pendek. Bi kalimatin. Pauk pada tim tu dengung. In ya Maryam inna Allah yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam wajiha. Ya Maryam inna Allah yubashiruki bikalimatin minhu bikalimatin pendek bikalimatin. Ayat ni agak payah sikit eh. Kalimatin. Min. Tadi Kak baca bikalimatin jadi panjang. Jamak bukan jamak tu. Kalau bikalima, bikalimatin, bikalimatin. Mufrad. Kasih. Ya Maryamu inna
إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكِ بِكَلِمَاتٍ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكِ بِكَلِمَاتٍ مِّنْهُ اسْمُهُ الْمَسِيحُ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ وَجِيهًا sama mana wajiha ambil pada kalimah min tu tu nak baca macam usmuhu ke ismuhu, ambil situ nak baca usmuhu ke asmuhu ke ismuhu, is atas sikit usmuhu ke is ambil kalimatim ya, ambil pada kalimah tu, ambil pada tu ha? Tapi nak ambil tu as ke is ke usmuhu? Oh ni us kalau mula dengan tu usmuhu. Betul ke usmuhu? Usmuhu. Sebab huruf yang ketiga tu depan. Itu kadang salah faham tu. Tak apa. Bacaan di sini bukan usmuhu, ismuhu. Cuba habiskan dulu, nanti saya terangkan. Oh kenapa ya Ustaz? Dia bukan berdasarkan ketiga Ustaz? Tak apa. Akan habiskan dulu, saya terang lepas ni. Ismuhu ya? Ismuhu. Ya, ismuhu. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. أيوة فتح الله عليك. Okay. Bagus. Okay. Okay. Kalimah cuba fokus kepada kalimah ismuhu tu. Kenapa tak baca usmuhu? Kenapa tak baca ismu? Tak baca usmuhu? Kenapa tak baca ismuhu? Kenapa tak baca usmuhu? Bacaan dia sebenarnya adalah ismuhu bukan usmuhu. Okay. Kita betul kaedah. Kaedah yang kita pakai apabila huruf ketiga berbaris depan, maka secara automatik huruf tersebut permulaan hamzah wasal itu kena ikut baris yang huruf yang ketiga. Jadi usmu ismu tu mu tu baris depan, jadi mula dengan usmu. Betul, itu kaedah yang betul, kaedah umum, kaedah betul. Okey, tetapi pada kalimah ini tidak boleh dibaca dengan usmuhu, dia kena baca ismuhu. Ismuhu. Kenapa? Jawapan dia adalah ismuhu itu bukan fi'il, dia isim. Kalau kita belajar bahasa Arab, ismuhu itu adalah isim. Ismuhu, kita tanya sahabat kita dalam bahasa Arab, ma ismuka? Kita tak tanya ma usmuka, tanya ma ismuka kan? Sama je ni. Ismuka, ismuhu, kenapa? Yang kita pakai huruf ketiga itu hanya pada fi'il sahaja. Kena ingat tu. Al-af'al sahaja. Okay. Hanya kita pakai kalau kita tengok huruf ketiga itu nak baca dengan us, tengok dulu ismuhu tu fa'il ke isim. Kalau isim dia tidak boleh pakai us kaedah tu. Dia mesti baca dengan ismu baris bawah. Okey. Ada banyak ibnu, iqnutu, ada dua tiga patah perkataan lah yang di atas ni, ismuhu, ibnu dan sebagainya lah. Okay. Jadi kaedah yang kita pakai huruf ketiga itu tengok hanya diguna pakai untuk fi'il saja, kena ingat. Bukan isim. Isim baris bawah. Ismuhu. Okay. Jangan tengok huruf ketiga hajah, haramlah, dolah. Tengok huruf ketiga tambah sikit. Nak tengok, saya tengok ada komen kat sini. Ada yang kata tengok huruf ketiga. Ya betul, huruf ketiga, tengok huruf ketiga. Tapi hanya bagi fi'il sahaja. Ismuhu ni isim bukan fi'il. Saya ulang, ismuhu tu isim bukan fi'il. Kalau fi'il baru boleh pakai kaedah yang kita pakai usmuhu, tapi dia isim. Boleh faham semua? Okey, insya-Allah. Terima kasih. Kemudian ajah Rabi'ah sikit pada huruf ta tadi, kalau boleh kita tebalkan lagi ya. Huruf ta tadi tu. Huruf ta pada ayat atas kita pula. Ha, okey, huruf ta tu kalau boleh bunyi biar betul bunyi ta, bukan bunyi إن الله اصطفى طفى كي وطهر bukan wata ta, tak boleh sekadar ta. Ada juga sebut huruf ta ni, kebanyakan huruf ta ni hanya jadi huruf ta, to yang ditebalkan, ta yang ditebalkan, silap tu. Ta dia makhraj dia memang sama dengan ta, tetapi ta dia lebih bunyinya lebih besar, lebih kuat. Sebab apa? Tengah lidah tu angkat sekali. Ta. Lepas tu kita baca sirata. Sirata alladhi. Tak boleh baca sirata alladhi. Talladhi. Ada pula angin kat situ. Salah. Kurang tepat. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz atas. Amin.
Sama-sama. InsyaAllah. Terima kasih Puan Rabi'ah. Okey. Baik. Seterusnya kita pergi pemanggil kita yang ketiga. Boleh sama-sama kita dengar bacaan. Wanda Mahiran kita, apa khabar? Alhamdulillah Ustaz. Sehat eh? Alhamdulillah. Nah, kita bertemu lagi hari ini insya-Allah. Okey, Wanda Mahiran baca. Saya jumpa Ustaz ya. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ. Wanda Mahiran ni masih lagi huruf ha tu, huruf ha bulat tu tak dapat nak baiki sikit lagi. Fil mah bawah sikit, mah bukan mah. Wakah bukan wakah, wakah. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ. Masih lagi tu, kena baiki lagi. Masih pendek baiki lagi, tak apa. Jalan dulu insya-Allah. Boleh kita sama-sama kita baiki nanti insya-Allah. قالت رب أنى يكون لي ولد شكرا أنى يكون له ولد ولم يس وسبحان الله أنى يكون لي ولد ولم Tenang, laju sangat tu. Anna yakunu li waladu walam yamsasni bashar. Boleh senyum lagi baca Quran. Jangan kalut-kalut, relax. Masya-Allah. Anna yakunu li waladu walam yamsas. Anna yakunu li waladu walam yamsasni bashar. Qala kadhaliki Allahu yakhluqu ma yasha. Boleh. Idza qada amran fa innama yaqulu. Tak cukup dengung benda. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat Taurat wal Injil. Boleh. Wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum bi ayatin. Qad ji'a anni qad ji'tukum hamzah. Jangan bunyi Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Anni akhluqu lakum luku. Saya nampak daripada tadi dah. Lu, jangan lu. Huruf lam bukan lu. Lu. Anni akhluqu lakum. Jangan luku. Dia tambah lu. Anni akhluqu lakum minat tini kahai'ati tayyir. Di kat mana Ustaz? Kahai'ati tayyir fanfukhu fihi. Bukan fa'an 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 fukhu fihi.
كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه سبحان الله Tenang. وَأُبَرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُبَرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين Jaga apa pada huruf lam yang berdua depan. Lu jangan sebut lu. Lam ni hujung lidah saja. La li lu lu luku luku bukan luku lu tebal. Tak boleh tu eh. Lam tak boleh bukan huruf yang tebal. Yang tebal lam ketika sebut kalimah Allah sahaja. Kita nampak macam nipis lu. Tapi lu tu tebal. Lu. Bukan lu. Lu. Satu lagi pada huruf Hamzah. Hamzah bagi depan juga. Wa unabbi'ukum bi'ukum. Ada dua tiga tempat tadi. Bagi depan saya nampak. Pada huruf Hamzah bagi depan. Dan juga huruf lam yang berbaris depan. Pastikan bunyi tu semua nipis. Lepas tu yang tadi permulaan tadi huruf ha bula tu masih lagi tu ha bula tu ha bula mahdi wa kahl rendahkan sikit ha tempat keluar di sini ha bula bawah wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan mahdi wa kahlan okey mana lagi an satu lagi lulahu lahu lahu bukan lahu إذا قضى أمرا فإنما يقول له jadi tebak. Okey. Malam itu alhamdulillah terima kasih. Cuma berdebar sangat nampak. Kalau laju relax, tenang sahaja baca Quran insya-Allah. Boleh. Sama-sama kita. Terima kasih. Ya, insya-Allah cuba baca. Insya-Allah baca alhamdulillah. Okey. Terima kasih. Alhamdulillah. Okey. Bacaan daripada Puan Mahiran tadi sebenarnya bacaan dia dah okey dah sebenarnya tapi dia campur gementar, campur apa, campur berdebor dan sebagainya. Jadi nak sebut nak laju je baca. Nak cepat habis. menyebabkan kurang lancar bila. Jadi bacaan tu dah okey, dah cantik dah. Cuma kawal sikit rasa gemetar kita tu insya-Allah mudah-mudahan. Ada apa-apa tahniah? Puan Mahiran bacaannya bagus, tak ada masalah sangat . Okey, terima kasih. Siapa terus? Pemanggil seterusnya. Boleh sama saya siapa dia? Pendek je ayat ni. Bonda Khadijah, apa khabar? Baik Ustaz. Kat luar pun berdebor juga. Yang kat luar tak baca, kat rumah kata kat luar pun debor juga. Tak baca pun debor juga. Okey. Sihat dah Abang Khadijah? Apa khabar? Alhamdulillah sihat Ustaz. Mudah-mudahan sihat. Ini kat mana ni? Kat hospital, kat rumah ni? Kat si Kembangan. Dah balik rumah dah. Okey. Baik. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah. Sihat macam tu lah. Cara orang tua saya ni. Okey, boleh baca. Ayat 50 sampai ayat 52. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa musaddiqan lima baina yadayya minat tawrati.
التوراة ولأحل لكم بعض. Siap, bonda. Screen tu bawah sikit. Sekejap, ada sikit. Siapa jaga screen tu? Usama jaga screen. Bukan bonda. Bukan jangan. Ni apa? Screen Quran tu. Gitu. Baca balik ya Ustaz. Betul, atas lagi atas. Itu dah muka surat selepas dia. Okey, cukup. Situ. Ayat atas sikit, bawah sikit. Okey, dah. Wa musaddiqan lima. Okey. Okay, wa musaddiqan lima baina yadayya minat التوراه ولاحل لكم بعض الذي حرم عليكم. Betul dah, lazi tempat keluar betul lah, tapi bukan lazi. Wali uhill lakum ba'dhal ladhi, bukan lazi. Tempat keluar betul tapi bunyi zal tu jadi lazi, bukan lazi. Lazi. Ambil mula ke? Ambil balik. Wali uhill lakum. وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. لَكِنْ فَاتَّقُوا اللَّهَ سَجَا فَاتَّقُوا اللَّهَ اتقوا الله وأطيعون. بابوس. إن الله ربي وربكم فاعبدوه. شوف huruf ra sikit benda eh. Harab ya rob. Jangan rob tebal sangat rob tu. Dia memang ra dari atas kena tebal, tapi jangan terlampau kita ro bukan ra gitu je ra. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum. Dengarkan sikit. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'budu. Hadza siratun mustaqim. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ قَالَ مَنْ أَنْصَارِي إِلَى اللَّهِ. Baik, nun mati bertemu sad, hukum dia ikhfa, kan? Ikhfa dengung betul, tapi cara dengung tu kita kena tinggi sikit sebab nun mati bertemu sad, sad isti'la. Jadi cara baca macam mana? Qala man ansari meninggi bukan qala man ansar tu bukan naik tinggi sikit dengung tu kena kata dengung yang tebal ansar sebab sar huruf isti'la, jadi kena ikut nun dengung tu, dia kena ikut huruf selepas dia, huruf selepas tu tebal maka dengung dia kan dia akan meninggi tu dengung yang rendah, kena dengung yang meninggi. Ansari. Sekali lagi boleh. Qolaman saja. Qolaman ansari ila Allah. Qolaman ansari ila Allah. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. واشهد بأن هذا قد قلقلها ده betul قلقلها tu dah betul tapi cara قلقلها tu dibunyi hada bukan hada hada hada. Dia seakan-akan baris atas saja, tidak boleh sampai baris atas terus. Washhada bi, itu baris atas terus. Washhada bi anna muslimun. Ambil kat mana Ustaz? Nahnu ansarullah amanna. Ambil wash ya? Nahnu ansar. نَحْنُ أَنْصَارُ اللَّهِ آمَنَّا بِاللَّهِ وَاشْهَدَ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. هذا بكا هذا
ambil wasyhadah, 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 wasyhadah bi anna hada, bukan hada, bukan hada, hada, wasyhadah bi an hada, uda, wasyhadah bi anna muslimun. Ah gitu, fatahallahu alaihi wa betul ya. Ingat uda dia itu cara qalqalah yang betul, bukan uda. Washhada, ada washhada, washhada tu dah nampak zahir sangat bari atas. Kita tak nak zahirkan bari atas seakan-akan sahaja, eh. Bagus, terima kasih Bunda Khadijah. Alhamdulillah. Okey. Semoga sihat, terus sihat insya-Allah. Okey, terima kasih. Baik. Okey, jadi saya dah tegur dah sikit. So kita terus kepada pemanggil kita yang kelima, kita nak kejar masa sikit. Okey, pemanggil kita yang kelima siapa? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Puan Zurida binti Wahab. Dengar tak Ustaz? Dengar, sihat. Ha? Apa khabar, sihat eh? Sihat, dengar suara saya ni. Dengar suara saya ni. Dengar. Kat Perak ni Ustaz, kat Ipoh. Boleh dah. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz unmute Ustaz. Ustaz punya mic. Okay. Test. Kenapa dia ambil sendiri ya? Hello. Test. Masih lagi tak dengar. Assalamualaikum Ustaz. Dengar tak Ustaz? Assalamualaikum. Sekejap. Okey, baik. Dah. Boleh dengar suara eh? Boleh Ustaz. Okey, boleh baca? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rusul. Anzal. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rusul. Faktumna ma'a syahidin. Ambil balik. Wattaba'na ar-rasula faktubna. Situ. Wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a syahidin. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin. إِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا. وَمُطَهِّرُ jadi hapdah dah tu. Yang lain tu cantik. Ambil balik. وَرَافِعُكَ إِلَيَّ وَمُطَهِّرُكَ وَمُطَهِّرُكَ هِرُكَ وَمُطَهِّي. Yang وَمُطَهِّ وَمُطَهِّر jadi hapdah dah tu. Warafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladhina kafaru. Terus dia tak apa. Waja'ilul ladhina taba'uka fawqal ladhina kafaru ila yaumil qiyamah. Tumma ilayya marji'ukum fa ahkum marji'ukum
ثم إلي مرجئكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة. خيرة يا خيرة يا خي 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 فأعذبهم فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم. الحمد لله. صدق الله العظيم. Nampak bagus, tenang, steady, baca bagus. Alhamdulillah. Cuma sikit pada huruf ain. Cuma sikit pada huruf ain. Kak Zulida, kalau huruf ain tu kau betulkan sikit lagi. Wattaba'na, ada tak ada waja'ilu, ilu, i, ai, a'i'u. Waja'ilu. Fa'u'adh, huruf ain. Dan juga huruf zai. Huruf zai tadi. Yang lain tu tak ada masalah. Terima kasih, Ustaz. Yang lain tadi tak ada masalah sangat. Okay. Terima kasih. Alhamdulillah, bagus. Terus kita pergi pemanggil kita yang terakhir hari ini. Siapa dia? Kak Hanim. Okey, Kak Hanim daripada mana ni Kak Hanim? Assalamualaikum warahmatullahi. Ini dari Subang. Daripada Subang je. Okey, dekat je kita. Alhamdulillah. Okey, Kak Hanim boleh terus baca. Daripada ayat. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات من عندهم وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم. والله لا يحب الظالمين. زو jangan زو الله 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 jangan baca dengan زو muncul mulut. زو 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 baca cubit زو itu زو Melayu. زو Melayu dia ada angin sekali. زو Arab tak ada angin. والله لا يحب الله بالله بالله dia tak boleh بزو itu ada angin. Huruf za bukan huruf yang hamas. Dia sifat jahar, angin tertahan, tetapi suara aja berjalan. Wa man azlamu humul zalimun. Bukan humuz. Ya, itu dah jadi ada angin keluar. Okey lagi. Wallahu la yuhibbul zalimin. Ah, betul. Zalika natluhu alaika minal ayat. Samu sikit lagi habiskan. Zalika natluhu alaika minal ayat wadh-dhikril hakim. Bagus. Inna mathala Isa inda Allah. Isa. Dengan sa itu kena sama panjang. Jangan Isa. Sa. Isa. I tu ma'asli. Sa pun ma'asli. Maka tak boleh dipanjangkan salah satu. Inna mathala Isa. Jangan baca. Inna mathala Isa. Isa. Isa'i gitu. Inna mathal Isa inda Allah. Jangan landing pada sa. Inna mathal Isa ibna inda Allah. Betul. Sekali lagi. Inna mathala Isa inda Allahi hika mathali Adam. Bagus macam tu.
خلقه من تراب ثم ada sampai tu. Takut sama ni. Sampai tu. Nafas panjang tu. Qalaqahu min Qalaqahu Qalaqahu min Qalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Panjang nafas, bagus. Al-haqqu min rabbika fala tukun fala takum al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin. Faman hajjaka fihi min panjang harakatnya, 6 harakat. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-'ilmi faqul ta'alu fitu. Panjang ustaz. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-'ilm. Boleh berhenti kan? Sebenarnya nafas tu ada lagi. Macam tak ada. Kenapa? Kenapa? Sebab kalau kita berhenti fakul ta'ala, cantik makna dia. Kalau kita berhenti minal il, boleh juga kita kena patah balik min ba'dima aja. Jadi penat. Fakul ta'ala. Boleh? Jadi nak kat mana ni? Fakul balik. Fakul ta'ala. Sambung lah. Fakul ta'ala. Fakul Fakul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum. Kau boleh sambung lagi, sambung lagi, sambung lagi. Sebab ketika kita, kita nak pisah wa nisa'ana wa nisa'akum, anfusana wa anfusakum, tak nak pisah kalau boleh. Wanita'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Okay. Summa ambil balik wa anfusana wa anfusakum. Wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al lagnatallahi 'alal kadhibin. Ambil balik fanaj'al. Fanaj'al lagnatallahi. Fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Aywa, fatahallahu 'alaik. Alhamdulillah, bagus. Baca asmaul husna, alhamdulillah, comel dah, cantik dah, tak lalu, tu. Nafas sebenarnya panjang. Saya dengar tu, saya tahu dah nafas tu panjang lagi tu. Okay? Tapi takut. Tapi takut nak teruskan. Okey. Sebab kadang-kadang kita waqaf kita bila fal yar'a waqfu wabtida. Bila kita baca Quran, jangan kata ulama Imam Zahri, fal yar'a waqfun wabtida. Jaga tengok, melihat kepada sikit waqaf ibtida tu. Sebab kalau kita waqaf tak comel, maka makna boleh waqaf kita, kalau boleh kita nak memberi faham kepada orang yang mendengar. Kita orang Melayu mungkin dah tak faham. Okey. Tapi kalau boleh kita nak bagi orang yang mendengar itu faham. Kat mana kita berhenti, kat mana kita waqaf. Okey. Itu maksud. Okey, yang lain tu alhamdulillah tak ada masalah sangat. Cuma surah ain sikitlah. Fakul ta'alau ain. Ain tu jangan keluar daripada hidung, keluar daripada tengah-tengah halkum. Faqul ta'alau, ta'alau. Kan ta'alau, ta'alau. Tengok ni. Dia bunyi. Dia bunyi di situ, maknanya hidung dia tu. Okay. Yang lain tu alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah. Okay. Selesai kita hari ni. Okay. Alhamdulillah, dah hampir kepada 9:30. Jadi insyaAllah kita berhenti di sini dulu. InsyaAllah panjang umur, kita sambung lagi besok hari dengan izin Allah Subhanahu Taala. Hari yang terakhir untuk bersama saya, insyaAllah mudah-mudahan kita masih lagi berkekuatan untuk kita meneruskan program, memberi semangat untuk teruskan program. Dan mudah-mudahan juga jangan serik lah bila baca Quran ni. Kita jangan serik bila dia tegur. Teguran itu adalah satu, baca Quran ni kalau kita tak tegur,
dia sayang. Sebab bila kita tegur tu, yang mendengar tu dapat juga ilmu. Maknanya dia, sebab kita, sebab ustaz tegur kita, jadi yang lain dapat dengar, dapat dengar. Jadi kalau boleh, jangan miss program-program sebegini. Sangat memberi manfaat besar. Walaupun kita tak baca, walaupun kita tak baca, kita just dengar je. Tapi kita tengok, kita tengok sahabat kita baca, kemudian ustaz tegur, tak kira mana-mana ustaz pun tegur, maka kita ambil istifadah, kita ambil manfaat daripada teguran tersebut. Okey, insya-Allah mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita bertemu lagi pada esok hari. Sekian daripada saya, aku qouli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita ambil gambar dengan sekali Ustaz. Okey, boleh? Okey. Bodoh Rabi'ah dah kereta dah tu. Okey, baik. Tunggu pula steering je tu. Ya, betul. Okey. InsyaAllah boleh sama. Yes, yep, yep, okay. Oh, tunggu sana lagi. Wan Jamilah. Okey, semua senyum. 1, 2, 3. Okey, alhamdulillah. Okay. Ya. Yang penting masih gambar saya yang penting gambar saya yang paling jadi. Okey. Terima kasih semua. Assalamualaikum. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا الله رحمتي كميدا القرآن ذلك إيا بمبينا جهايا فتنجؤ درحمة الله إيجاكاً كامي أبا ينتلو ajarkanlah yang tak diketahui rezekikan kami membacanya sepanjang malam siang dan malam sepanjang siang hari jadikan ia hujan kami.